Assalamualaikum semua. Kembali lagi ke channel YouTube Dimaras Development. Saya Zahidah, pegawai pemasaran Dimaras Development. Dalam perkahwinan tidak sentiasa bahagia, mungkin akan ada badai yang akan melanda. Apa yang kita tidak mahukan adalah penceraian. Ada pasangan suami isteri membuat pinjaman bersama untuk membeli rumah mereka. Jika berlaku penceraian, bagaimana hendak menjual rumah tersebut? Teruskan menonton. Sebelum itu, apa yang saya hendak kongsikan dalam video ini adalah dari kacamata seorang perunding hartana. Ianya tidak boleh menggantikan hikmat nasihat seorang peguam. Rujuk peguam syariah jika anda perlukan hikmat profesional. Baik, apabila berlaku penceraian, antara perkara yang perlu bekas pasangan uruskan ialah rumah jalan yang terbaik mungkin dengan menjual rumah tersebut kemudian hasil jualan dibahagikan antara bekas pasangan tapi bagaimana cara yang sepatutnya dalam video ini saya hendak terangkan bagaimana cara hendak menjual rumah bila bercerai selesaikan tuntutan harta sepencarian dalam banyak keadaan saya cadangkan bekas pasangan selesaikan tuntutan harta sepencarian sebelum jual rumah dengan cara ini hakim boleh jadi akan keluarkan perintah jualan jualan dan tentukan terus cara pembahagian hasil jualan yang adil kepada bekas pasangan. Cara ini juga dapat elak pertikaian terutama dalam situasi yang mana bekas isteri atau suami tiada nama dalam geran rumah rumah satu nama. Sekalipun rumah satu nama, hakim boleh keluarkan perintah supaya bayaran dibuat kepada kedua-dua pihak dengan cara pembahagian yang sesuai. Bila urusan jualan hartanah selesai, peguam jual beli hartanah akan kan buat bayaran kepada bekas isteri dan suami mengikut perintah mahkamah yang dikeluarkan. Kalau anda dah dapat perintah mahkamah, anda boleh memulakan proses jualan rumah. Boleh ke jual rumah tanpa melalui proses mahkamah bila bercerai? Ada yang mungkin rasa proses mahkamah ni memakan masa dan tenaga. Jadi, persoalannya boleh ke jual tanpa buat proses tuntutan harta? Jawapannya boleh. Bekas pasangan boleh menjual rumah tanpa membuat tuntutan harta sepencarian. Dalam situasi macam ni, proses jualan akan ikut proses jualan rumah biasa. Walaupun begitu, saya tak berapa cadangkan kerana mungkin akan timbul masalah. Kalau bekas pasangan nak teruskan juga, ada beberapa persoalan yang perlu mereka timbang sebelum buat keputusan. Yang pertama, bekas pasangan mesti setuju cara pembahagian. Jika rumah satu nama, peguam jual beli rumah akan bayar hasil jualan kepada penama rumah sahaja. Melainkan jika ada perjanjian dari penama rumah yang bersetuju untuk buat bayaran kepada bekas pasangan untuk makluman, peguam jual beli rumah boleh draftkan perjanjian ini. Kalau dalam kes nama bersama pula, hasil jualan akan dibahagikan sama rata 50 nisbah 50 antara bekas isteri. Misalkan salah seorang bekas pasangan merasakan mereka perlu mendapat hasil jualan yang lebih, peguam tak boleh teruskan selagi tak mendapat persetujuan pihak yang satu lagi. Yang kedua, bekas pasangan mesti setuju harga jualan dan anggaran yang boleh diperoleh bekas pasangan juga mesti setuju harga jualan rumah kami pernah menguruskan kes perceraian yang mana kedua bekas suami dan isteri tak dapat berkomunikasi dengan baik. Kedua, mereka suka nak mencapai kata sepakat tentang harga. Akhirnya jualan tak dapat diteruskan. Selain itu, mereka juga mesti mendapat anggaran awal berapakah yang mereka boleh dapat dan anggaran ini kena mendapat persetujuan awal. Kalau tahu lewat boleh jadi berlaku pertikaian. Yang ketiga, bekas pasangan juga mesti komited untuk selesaikan jualan rumah, terutama jika rumah nama bersama. Ini kerana jualan rumah tu perlukan tanda tangan dari kedua pihak untuk perjanjian jual beri dan borang pindah. Ia membimbangkan bila pembeli bersetuju buat belian tapi salah seorang bekas pasangan tak beri komitmen untuk tanda tangan perjanjian. Ini juga akan gagalkan jualan jika bekas pasangan anda dapat perintah jualan mahkamah. Proses ini lebih senang kalau salah seorang tak komitmen Limited, mereka boleh laporkan kepada mahkamah untuk tindakan menghina mahkamah. Sebab itu saya berpendapat jalan terbaik ialah dengan membuat tuntutan. Yang keempat, bekas pasangan mesti boleh dihubungi. Ada kes penceraian bekas suami atau isteri menghilangkan diri. Untuk rumah nama bersama, bekas pasangan mesti boleh dihubungi untuk sempurnakan jualan rumah. Jika anda berada dalam situasi begini, sebolehnya anda buat tuntutan di mahkamah. Prosesnya mungkin panjang tapi jika berterusan tak dapat dihubungi hakim mungkin boleh mengarahkan jualan tanpa persetujuan pihak yang satu lagi terima kasih kerana menonton video kami ini jika video ini bermanfaat kepada anda sila like share dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Dimaras Development akhir kata anda ingin bina rumah ingat Dimaras Development kontraktor rumah idaman anda sekian terima kasih assalamualaikum